Apakah hukum menghiasi kubur si mati contohnya letak kepuk atau hiasan pokok dan sebagainya sedangkan kubur para sahabat tidak ada hiasan melainkan tanda batu sahaja hukum hias kubur itu makruh hukum hias kubur makruh makruh lagu mana yang tidak mengambil lebih daripada yang sepatutnya daripada tanah kubur tetapi kalau dalam menghiah kubur itu mengambil lebih daripada tanah yang sepatutnya, maka hukumnya tidak lagi makruh tetapi haram. Contoh, dia nak suruh comel kubur ayah dia, dia buat pagar. Pagar dia itu lebih daripada satu mayat yang duduk di dalam kubur. Sehingga menyebabkan makan lebih sejekar dua jekar tanah wakaf, Maka hukumnya haram, dosa besar, wajib sekarang juga rombok. Begitu juga dengan buat kepuk. Kalau dia buat kepuk tu nak suruh nampak comel kubur ayah. Hukumnya makruh. Kalau dia buat kepuk itu tujuan supaya orang tak duduk atas kubur tak lakau Kerana ramai orang tidak ada adab di kubur sekarang ini. Hukumnya harus. Bila harus tidak ditanam kepuk itu dan tidak berat menyusahkan orang mengalih. Ketika ada lubang yang baru untuk digali. Faham lagi? Eh? Learning mati ayah. Dia buat pagar Pagar tu lebih daripada ayah Maknanya ada kosong seorang ni Betul tak? Banyak berlaku ni Di kubur Syekh Ibrahim untuk pelang Nah, Kubur ni ayah mati dah Dia tak buat pagar ayah saja Pagar kosong lebih sahaja Cadangan dia mak dia kat ni Mana dia tahu mak dia mati dulu Umur nampak hari mampu Ha. Seolah-olah biar mak mati dulu Padahal dia keul lagi tepuh dia lagi Betul tak? Jadi ambil lebih kosong itu pagar haram dosa besar. Waris semua berdosa belaka yang tahu dak pergi rombak. Kerana tanah wakaf. Faham lagi? Ha. Kalau kita pergi di, di ladang tu, no, saya berkata, bukan kata selima enam awak kosong. pakai ambil. Nampak? Ha, ha. Kalau dah mumpagar gitu, orang tanah, orang lain dalam pagar mumpagar. Balah. Balah. Ha? Apa tanah nak bagi aku? Faham? Ha, ha balah Padahal tanah wakaf ikut suka ha? kan? Kita pergi ambil hak wakaf tu haram. Nah. Jadi sebenarnya dalam bab buat kepuk ada khilaf lagi. Neh. Ha, sebahagian ulama mengatakan dilarang, sebahagian ulama dibolehkan. Tapi boleh bersyarat. Jangan tanang, tanang jadi binaan yang dilarang. Dan benda itu ringan, tujuannya ada bukan nak riah, nak buhi orang lakuh kubur. Kerana lain orang pergi kubur pakai jirik belaka. Pasal ada uti basa belaka. Betul tak? Ha. Ada, sebab tu bila ada kematian, bukan saja kehidupan. Kematian pun ada hukum. Hidup kita ada hukum, haram, wajib, makruh, sunat, haruh. Mati pun ada. Nampak? Ha, sebab tu bila mati ada benda yang wajib. Apa dia? Empat benda. Mandi kapang, semayang tanam. Dalam mandi tu ada pula benda yang sunat. Dalam kapang yang wajib ada perkara sunat. Mana? Wajib selai kain yang menutup segala-galanya. Sunat ditambah dua helai kain sebagai kesempurnaan. Faham lagi? Itu sunat. Dan bila kapan, bila tanam, bila dah lepas usung semayang, ada kalanya bida'ah. Ada kalanya makruh. Ada benda yang sunat. Ada benda yang harus. Mana contoh yang sunat Diletakkan satu nisan pada sebelah kepala Mana benda yang harus Diletakkan satu lagi nisan sebelah kaki Apa lagi perkara yang harus Ditulis nama saja pada batu nisan Untuk pengecaman orang yang ziarah Tulis dengan pakak-pakak pula masih hidup makro Faham? Dan kadang-kadang menjadi bida'ah Nampak? Mana? Dibuat binaan besar-besar orang Letak batu mama, seming dan sebagainya Ada konkrit sebagai Jadi harang nak. Ha? ha? kadang-kadang jadi bida'ah kadang-kadang jadi sesak. Nah, semua itu kena mengaji. Bila mengaji, baru tahu qada ni wajib, qada ni sunat, ini haram, ini makruh, ini haram. Deh. Nah, ha. Soalan seterusnya.